Saya rasa standard mahathir ni lebih kurang macam satu C. Bila dia maki kepala bapa hang, itu bukan makian, itu pujian. Mahathir pun sama juga. Bila dia beritahu, I nak you, bubarkan UMNO, join bersatu. Itu yang bila Dato' Zahid, genap 10 hari selepas Dato' Zahid mengingkari titah dia, bubarkan UMNO, join bersatu. Genap 10 hari, maka ditambah 87 pujian terhadap Dato' Seri Zahid. Bukan tuduhan. Sumpah bukan tuduhan. Itu pujian. Jadi saya nak beritahulah, rakyat Malaysia ni bukan bodoh. Apatah lagi, pujian yang diterima oleh Dato' Zahid ni luar biasa. Bila mana Dato' Zahid menerima. Itu pun dari segi tuduhan pun dah tak betul. Dia orang kata terima 13 juta. Sebenarnya Dato' Zahid dapat sumbangan, dia dipanggil political donation ataupun sumbangan politik. Dia terima dua kali je, 100 ribu, 100 ribu daripada UKSB. Tapi dia orang claim kata sampai 13 juta. Yang kita tahu yang kaya-kaya ahli lembaga pengarah UKSB, Wan Badar, David Tan dan sebagainya. Tetapi yang menjadi persoalan dia sehingga hari ini tak boleh dijawab. Daripada sumber yang sama yang beritahu dia menyumbangkan kepada Dato' Zahid dana politik ini, sumber yang sama memberitahu bahawa dia juga memberi kepada Tuan Dr. Mahathir 2.6 juta melalui anak saudara dia punya suami, iaitu Puan Sri Yasmin punya suami, Tan Sri Rahmat. Dan sumber yang sama, UKSB juga memberikan dana sebanyak 1.3 juta pada Tan Sri Muhyiddin, memberikan kepada Syamuddin Tun Hussein, memberikan kepada Khairi Jamaluddin dan lain-lain ahli politik. Tetapi bezanya, orang lain yang tak dipaksa oleh Tuan Dr. Mahathir untuk membubarkan UMNO, bila mereka dapat dana politik daripada UKSB, itu dipanggil political donation ataupun sumbangan politik. Tetapi bila Dato' Zahid tak mau tunduk dengan desakan ataupun pujian tadi, tak nak tunduk dengan pujian Tuan Dr. Mahathir, maka dia dapat 87 pujian. Dan yang menariknya, hakim, ini bukan soal peguam negara. Hakim dalam kes yang pertama, yang 40 pertuduhan di Mahkamah Tinggi Shah Alam, mendapati bahawa tak masuk akal kerana laporan SPRM dibuat ke atas Dato' Seri Syamuddin Tun Hussein dan Dato' Seri Zahid Abidi. Tapi kita pun tahu Syamuddin membantu untuk Tun Dr. Mahathir menarik 16 orang ahli parlimen daripada BN. Maka bila dia dibantu oleh Syamuddin, walaupun nama Syamuddin tu lebih awal dipetik dalam laporan SPRM berbanding dengan Dato' Zahid, bila ditanya di dalam mahkamah, kenapa ada satu laporan SPRM ada dua nama, nama Syamuddin dan juga nama Dato' Zahid, kenapa Dato' Zahid saja yang disiasat, kenapa Syamuddin tak disiasat? Pegawai SPRM mengatakan arahan pihak atasan. Kita pun tahulah siapa yang berada atas ketika itu. Si saka tua berusia 93 tahun masa itu. Arahan pihak atasan hanya siasat Dato' Zahid, bukan Syamuddin. Itu pun dah boleh membuat hakim tu berfikir. Apatah lagi bila dalam perjalanan kes Dato' Zahid itu, saya ada dalam mahkamah ketika Dato' Zahidi, peguam Dato' Zahid, bertanyakan tentang mereka-mereka yang selain daripada Dato' Zahid yang turut menerima. Itu mengesahkan bahawa apa yang dihadapi oleh Dato' Zahid memang terang-terang apa yang dipanggil sebagai selective prosecution, pendakwaan terpilih, malicious prosecution, pendakwaan berniat jahat, dan boleh dikatakan politically motivated prosecution. Maknanya jelaslah bahawa pendakwaan yang dihadapi oleh Dato' Zahid ini adalah merupakan satu pujian daripada Tuan Dr. Mahathir. Kalaulah Dato' Zahid ni jenis yang lemah, long life, macam Mustafa Muhammad, macam Mas Elmiati, yang nama dua orang ni disebut ketika bersama-sama dengan Dato' Sri Ahmad Maslan, Tan Sri Syaril menerima duit 1MDB. Bila dia mengambil keputusan ikut kehendak Tun Dr. Mahathir, keluar daripada UMNO, jadi ahli parlimen bebas kejap, lepas tu baru dilantik menteri dan timbalan menteri, dia selamat. Dia jadi bersih, jadi lembu suci. Jadi itu sebabnya saya nak beritahu bahawa apapun alasan yang diberikan oleh Tun Dr. Mahathir, saya nak beritahu rakyat Malaysia di luar sana bukan bodoh. Rakyat boleh berfikir sama ada apa yang dihadapi oleh Dato' Zahid, apa yang dihadapi oleh Dato' Najib, oleh Dato' Sri Ahmad Maslan, oleh Aziz Rahim, oleh Bung Mukhtar, oleh Tengku Anwar Tengku Mansur, Tan Sri Syaril dan ramai pemimpin UMNO yang lain adalah politically motivated prosecution, pendakwaan yang bermotifkan politik. Sedangkan yang terang-terang kes yang video begitu jelas, satu Malaysia semua nampak jelas, tapi IGP Mahathir kata kabur, sehingga hari ini tidak ada pendakwaan. Jadi cakaplah apa rakyat boleh menilai, insyaAllah.